Kelvin, K. So kalau dekat Malaysia kita banyak guna Celsius kan. Kalau untuk SI unit kena gunakan Kelvin. Macam mana nak ingat? Okay, pertama sekali kamu kena ingat bentuk piawai ni yang paling penting dengan imbuhan dia. Kalau kamu dapat tahu imbuhan dia, kamu akan dapat tahu simbol. Kalau kamu dapat tahu bentuk piawai, kamu akan dapat tahu nilai. Jadi yang pertama ialah kita set dengan G, iaitu giga. Imbuhan dia kita tulis huruf kecil ya, giga. So, giga ni, dia bermula dengan kuantiti dia 9. Kenapa 9? Maksudnya dia ada 9 kosong ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay, itu ialah giga. Yang kedua ialah mega. So, mega ni betul tak kuasa 6? Betul sebab dia ada 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, jadi dia ada 6 kosong. Yang ketiga, kalau tengok dalam YouTube kan ada 3K view, 4K view. Jadi K tu merujuk kepada kilo. Jadi kilo. So, kalau 3 ada 3 kosong, jadi dekat sini ada 10 kuasa 3. Okey, boleh? Kuasa 3. Okay, seterusnya D. D untuk desi. Desi. Jadi dia ada negatif 1. Maksudnya dia ada titik perpuluhan. Jadi ada berapa? 0.1. Betul ke tak ni cikgu? Yes, betul. So 1 ni merujuk kepada negatif 1 ni. Maksudnya dia ada 1 titik perpuluhan. Okay, yang kedua 0.01. Yang ni ialah C. Semua orang tahu yang ni apa. Yang ni ialah senti. Okay, yang ni 10 kuasa berapa? Cuba kira, kita letakkan kosong ni, titik perpuluhan ni dekat sebelah 1. Jadi ada 1, 2. Jadi 10 negatif 2. Okey, boleh? Okey, yang ke seterusnya, M, mili. Mili, kita tengok ada berapa? Titik perpuluhan ni ada 1, 2, 3. Jadi 10 negatif 3. Okey, ni untuk mili. Seterusnya ni dia tulis negatif 6. Jadi kita nak tengok kenal pasti betul ke tak, kita tulis kan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, titik perpuluhan tu dia akan sepatutnya berada dekat sebelah sini. Jadi kiraan dia akan ada negatif 6. 10 kuasa negatif 6. Okay, last sekali ialah nano. Okay, yang ni apa ni? Yang cikgu sebut negatif 6. Ni ialah mikro. Mikro. Okey, last sekali ialah nano. Nano ni ada negatif 9. Jadi, kita kena buat macam mana ya? Sekejap. Okey, 1. Kita ada 9 kan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Banyaknya. So, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, perpuluhan kosong. Betul ke tak ni cikgu? Nanti cikgu kira sekejap. 3, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yes, betul. Jadi kalau kamu nak kira, kiranya kosong ni ada kosong point, ada berapa kosong selepas titik perpuluhan? Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sebab titik perpuluhan tu letak sebelah 1 sini. Jadi 10 kuasa negatif 9 ni ialah nano. Dia bukan agak susah, dia agak kita kena tengok. Kalau negatif 9 tu maksudnya titik perpuluhan dia tu berada 9 kali daripada yang kosong yang pertama tadi. Okay, cikgu ulang sekali lagi. Macam mana boleh jadi macam tu? Okay, kita letak macam ni. Sebab dia negatif, kita letak dia kosong point berapa, titik perpuluhan terus. Lepas tu kita letakkan dia ada berapa tempat kosong sini untuk nak sampai 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okey, maksudnya dekat sini akan ada 1. Dekat sini kamu letakkan kosong sebanyak yang tempat kosong tu. Okey. Jadi ada cukup tak 8? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yes, correct. So ada 8 semua. Jadi ini ialah untuk nano. Okey, seterusnya cara nak... Okey, baiklah, untuk memudahkan cara kamu untuk mengingat bagi nilai piawai, bentuk piawai dan imbuhan, cikgu ada sediakan 3 cara yang mudah. Yang pertama sekali, kita buat secara akronim. Jadi akronim ini kamu ambil perkataan
huruf yang pertama dan kamu gantikan dengan perkataan yang mudah untuk kamu ingat ataupun dekat sekeliling kamu. Contoh, cikgu buat GM Kelang di sini milik Mr. Nano. G merujuk pada giga, M mega, Kelang kilo, D desi, sini maksudnya senti, milik maksudnya mili, Mr maksud dia micro dan nano maksud dia nano. Jadi kamu kena ingat jugalah 10 kuasa 9 tu merujuk pada giga, 10 kuasa negatif 9 merujuk pada nano. Itu yang pertama. Yang kedua, kalau yang mudah untuk kamu ingat secara mendengar, cikgu cadangkan untuk kamu ingat lagu yang paling mudah. Lagu 7 Days in a Week. Okay, kamu dengar lagu ni. Okay, daripada lagu tadi, so kamu akan nyanyikan dia daripada giga sampai nano dalam bentuk lagu 7 Days in a Week. Macam mana? Guna kreativiti kamu sendiri. Yang terakhir ialah, kalau bagi yang mudah untuk lihat secara visual, apa yang kamu boleh buat? Ni yang ketiga. Ni contoh yang ketiga. Contoh kalau giga kalau tengok perkataan ataupun huruf G, dia macam bentuk 9 kan? Jadi 10 kuasa 9 itu ialah bentuk piawai bagi giga. Kalau mega ni dia berkait dengan M. M makanan. Meganan, makanan. Okey, M maksud dia M, jadi makanan. So, nan dekat belakang ni maksudnya 6. Jadi 6 lah dekat belakang. So, yang ni ialah cara yang kreatif yang kamu boleh fikir dan cikgu harap ketiga-tiga benda ni dapat membantu kamu untuk ingat. Kena ingat ke semua ni cikgu? Lebih mudah untuk kamu ingat supaya kamu dapat lebih skor dan dapat faham. Mega tu berapa nilai dia, kilo tu berapa, desi tu berapa. Macam tu. Okay, itu saja. Bye. Macam mana nak jawab untuk untuk pertukaran unit kuantiti asas? Okey. Yang pertama kamu kena ingat dia ada 3 perkara. Jisim, ada panjang dan juga masa. Jadi dekat setiap perkara yang disebutkan ni, dia ada formula. Sama ada kamu kena darab ataupun kena bagi. Darab 1000 ke, bagi 1000 ke dan sebagainya. Kita pergi kepada satu persatu. Jangan risau, dalam sains kita boleh guna kalkulator. Okey. Yang pertama sekali, jisim. Kita tengok formula dia. Daripada kilogram nak pergi kepada gram, kita akan darab dengan 1000. Yang ni ialah tambahan sebab tak ada dalam buku teks, tapi cikgu cuba cari tambahan untuk kamu lebih mudah senang ingat formula. Jadi daripada gram kepada miligram, dia akan darab dengan 1000 juga. So kalau nak kembali kepada gram dan kilogram, kena bagi 1000. mg kepada g bagi 1000, g kepada kg bagi dengan 1000. Okay, soalan yang pertama. 23 gram daripada sini nak pergi kepada kilogram. So macam mana kita nak buat? 23 bagi dengan 1000. Okay, jadi kalau tak tulis pun tak apa, just jawab je macam ni. 23 bagi dengan 1000, jadi 0.023 kilogram. 0.23 kilogram. Pastikan ada nilai yang terakhir ni. Yang kedua, 6.87. Daripada kilogram nak pergi kepada gram. Kilogram nak pergi kepada gram. Jadi kamu kena darab. So 6.87 darab dengan 1000. So akan dapat berapa? Dapat berapa? 6.87 darab 1000. Jadi akan dapat 6870. 6870. Okey. Dan yang terakhir, untuk yang ni kita kena tengok berapa kali proses pertukaran dia. Daripada mg nak pergi pada g, daripada g kepada kg. Jadi mg yang pertama, kita kena buat dia bahagi dengan 18,000 bagi dengan 1,000. Lepas tu jawapan tu kena bagi lagi dengan 1,000. Okey, macam mana? Kira je pakai kalkulator. Jadi 18,000 bagi dengan 1,000 bagi dengan 1,000. Jadi kamu akan dapat 0.018 kilogram. 018 kilogram. Okey, senang kan? Dan mudah je. Okey, yang kedua, panjang. Okey, untuk panjang ni, dia panjang sikit lah pengiraan, bukan pengiraan, formula dia. So, kita tengok daripada first, kilometer, meter, desimeter, sentimeter, milimeter. Kilometer kepada meter darab dengan 1000. Meter kepada desimeter darab dengan 10. Desimeter kepada sentimeter darab 10. Sentimeter kepada milimeter darab dengan 10. Kalau nak kembali ke sini balik, so daripada milimeter akan bagi 10. Sentimeter kepada desimeter bagi 10.
Desimeter kepada meter bagi 10. Dan yang ni paling besar sekali lah. Meter kepada kilometer akan bagi dengan 1000. Soalan yang pertama. 80 meter nak pergi kepada sentimeter. Daripada meter nak pergi kepada sentimeter. Tengok daripada sini nak pergi sini. So, kena lompat. So, dia kena darab. Jadi, 80 akan darab dengan 10. Darab dengan 10. Jawapan dia 8000 sentimeter. Okey, ini cikgu dah kira tadi. Yang kedua. 95 milimeter kita nak pergi kepada meter saja. Jadi pada milimeter kita kena pergi lompat. Lompat. Jadi berapa kali lompat? 1, 2, 3. Jadi apa yang kamu kena buat? Okey, yang ni ialah sangat tricky. Yang mana kamu akan buat dia 95 bagi dengan 10, bagi lagi 10, bagi lagi 10. Okey, yang ni cikgu nak tunjukkan pengiraan yang ni. Okey. Kalau dalam bentuk cara bahagi pecahan, 95 bagi 10 macam ni kan kamu buat. Bagi dengan 10, bagi dengan 10. Maksudnya 10 per 1. Kalau ni dalam kamu kira dalam matematik, kalau dapat soalan yang macam ni, ataupun jalan kira macam ni, kamu kena buat 95 per 10 darab dengan 1 per 10. Maksudnya tukar. 10 tu bermaksud 10 per 1. Jadi, kamu kena tukar dia akan jadi macam ni. Darab 1 per 10, darab 1 per 10. Jadi, jawapan dia ialah 95 bagi dengan 1000 akan dapat 0.05. Yang ni untuk tahu lebih lanjut, kamu tengok cara bahagi pecahan. Okey? Jadi jawapan dia dekat sini berapa? 0.095 meter. Okey, boleh? Okey, yang terakhir ialah masa. Yang ni paling best. Sebab yang ni senang. Jam nak pergi pada minit, nak pergi kepada saat, darab dengan 60. Minit nak pergi pada saat, darab dengan 60. Kalau nak kembali minit dan jam, saat kena bagi 60, minit kena bagi 60 untuk dapatkan jam. Okey, 24 jam. Maksudnya satu hari kan. Kira berapa untuk minit? Jadi daripada jam, kamu nak pergi kepada minit. So, 24 kena darab dengan 60. Jawapan dia ialah 1440 minit. Minit N. Okey, yang kedua. 17 minit nak pergi kepada saat. Minit nak pergi kepada saat. 17 darab dengan 60. Jawapan dia ialah 1020 saat. 1020 saat. Yang terakhir, saat nak pergi kepada jam. Saat nak pergi kepada jam. So, kena darab, kena bahagi 2 kali. Okey, bagi 2 kali. Jadi 450 bagi dengan 60, bagi lagi 60. So, dapat berapa? Okey, kita buatlah. 450 bagi dengan 60, bagi dengan 60. Jadi, dapat 0.125. 0.125. Jangan lupa tulis jam. Siapa yang tak tulis, nilai dekat sini. Kalau dengan cikgu lah. Cikgu akan kurangkan markah lah. Okey. So, ini untuk masa. Jadi, cikgu harap kamu dapat ingat macam mana formula dia dan macam mana nak kira dia. Dalam bidang ni kena banyak kira-kira sikit lah untuk kuantiti fizik. Okay, itu saja. Bye.